Ya, inilah cara-cara kita nak cek kebocoran. Kita masukkan gas ataupun angin. Kita tadahkan air di dalam takungan sehingga paras ni lah tinggi. Sementara itu kita boleh cek kebocoran di penyambung-penyambung dan tutup kat kawasan ni. Kebiasaan boleh berlaku kebocoran di penyambung-penyambung ni, kita boleh cek. Okay, sebenarnya kita nak cek kebocoran di sini ya, di penyambung-penyambung ni dan di penyambung sini. Nampak? Okay, nampaknya kita dah nampak satu kebocoran. Besar tu, bocor tu. Okay, kita dah jumpa masalah kebocoran di unit indoor. Berlaku kebocoran di sini. Itulah terlalu sangat chemical. Sebenarnya untuk servis overhaul ni, kita tembak pakai water jet pun dah memadai, dah cukup. Chemical ni, kalau unit tersebut betul-betul dah kotor baru kita chemical. Chemical pun kita bancuh, jangan bancuh terlalu pekat. Kita bancuh layang-layang je kan. Dan kita tembak layang-layang. Kita bancuh cair lah, jangan bancuh terlalu pekat. Tengok kebocoran ni berlaku di unit tersebut, di mana? Di sebelah kanan. Nampak? Besar bocor tu. Okey, kita akan buat kerja-kerja tampal kebocoran ataupun kita tukar kondensor lain ke, coil lain. Itu saja daripada saya, tim Mat Rizky ataupun Rizky Razali Enterprise. Ha, inilah unit indoor dia, unit outdoor. Tapi kalau kita lihat di fin dia, nampak dia dah rapuh eh. Kita pegang macam ni pun dia dah nampak. Ha, pegang usik-usik macam ni dia dah hancur-hancur lah. Ha, ini pun belum tentu lagi elok. Saya rasa bocor. Rasa saya lah. Tapi technician saya belum check lagi. Baru check unit indoor. Sekejap lagi kita check unit outdoor pula. Kita rendamkan outdoor ni dalam air. Okey, paras air pun sudah mencukupi. Okey, nampak eh? Ada tak kebocoran berlaku lagi di situ? Okey, gas pun semakin menurun. Terpulang pada anda nak isi gas ataupun nak isi angin, boleh saja, tak ada masalah. Kalau boleh biar pressure dia tinggi lah, tekanan dia. Biarkan dulu, saya nak tengok kat mana lagi bocor selain daripada sini. Kemungkinan berlaku kebocoran di sini juga, kita boleh check. Okey, itu saja. Nanti dah selesai ataupun kerja-kerja welding, saya akan tunjukkan kepada anda. Terima kasih.